لساني يفقه قولي يسر لساني ويهدي قلبي وفي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ألهمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله kita sambung kembali tahzib sirah Ibn Hisham. Setelah lama kita tak sambung ni, insyaAllah. Lepas ni boleh aku, insyaAllah. Okey, kita sambung pada kisah hijrah yang pertama. Sahabat Nabi yang diketuai oleh Ja'far bin Abi Talib ke Habsyah. Cerita tak habis lagi, rasanya pada muka yang ke-74 ni. Thumma innahuma. Thumma innahuma. Kemudian mereka berdua, siapa ni? Abu Sufyan. Dengan siapa ni? Siapa atau dua orang ni? Abu Sufyan dan Abdullah bin Rabi'ah. Ada. Amr bin Auf dengan Amr bin Auf dengan Abdullah bin Rabi'ah. Ya, tengok sini, kat mana atas ni? Ba'ath Quraisy, maka fa'ba'athu Abdullah bin Abi Rabi'ah. Abdullah bin Abi Rabi'ah dan juga Amr bin As. Amr bin As menu Wa'il. Okey, mereka berdua ni lah. Maka sambung balik qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain. Amin. Thumma innahuma qadima qaddima qaddima qaddama annahuma qaddama menqaddama mentakdimkan mendatangkan menghadiahkan atau mengemukakan. Thumma innahuma qaddama hadayahuma ila an-najashiyya faqabilaha minhuma. Kemudian mereka berdua menyerahkan, mempersembahkan hadiah mereka berdua kepada Najasyi, maka Najasyi menerimanya. Thumma kallamahu, kemudian mereka berdua bercakaplah dengan Najasyi. Faqala lahu, maka berkata mereka berdua kepada Najasyi, ayyuhal maliku, wahai tuan raja, innahu qaddawa ila baladika minna ghilmanun sufaha'u, telah bersembunyi ke negeri kamu meminta perlindungan negeri kamu itu di kalangan kami pemuda-pemuda yang mereka bodoh-bodoh ni, mereka orang yang sufaha. Fariqu dina qaumihim, mereka telah menceraikan, memecahkan agama kaum mereka. Walam yadkhulu fi dinika, tapi mereka tak juga masuk agama kamu. Waja'u bidinin ibtada'uhu la na'rifuhu nahnu wala anta, mereka datang dengan satu agama yang mereka-merekanya la na'rifuhu, kami tak tahu, wala anta, kamu pun bukan tak tahu juga agama apa ni, bukan agama kamu, bukan agama kami. Waqad ba'athana ilaika fihim ashrafu qaumihim, dan telah mengutuskan kami kepada engkau di kalangan mereka itu oleh ashrafu qaumihim, oleh pemuka-pemuka ketua-ketua kaum mereka. Min abaihim, daripada datuk-datuk mereka. Wa amamihim, pak saudara mereka. Wa ashiratihim, dan keluarga mereka. Litaruddahum ilaihim, supaya kamu pulangkan mereka kepada mereka. Jadi hak utuh kami ini ialah pemuka-pemuka, pembesar-pembesar kami, bapa-bapa mereka, pak saudara mereka, minta supaya kamu pulangkan orang Islam yang datang berhijrah ini kepada mereka balik. Fahum a'la bihim aynan wa a'lamu bima abu alaihim wa atabuhum fi. Dan mereka ini, pemuka-pemuka, bapa-bapa mereka, pak saudara-pak mereka ni lebihlah tinggi daripada mereka dari segi kedudukannya. Wa a'lamu, lebih tahu, bima abu alaih, dengan apa yang menaikkan mereka. Wa atabuhum fi, dan yang mereka celakan mereka padanya. Qalat, kata rawi,
Ha, yang riwayatkan ni siapa? An Ummi Salamah kan? Ha. Qala, kata Ummu Salamah, walam yakun syai'un. Walam yakun syai'un abghadu ila Abdullah ibn Abi Rabi'ah wa Amr ibn As min an yasma'a kalamahum An-Najasyi. Dan tidak ada sesuatu yang lebih memarahkan kepada Abdullah bin Abi Rabi'ah dan Amr bin As daripada mendengar perkataan mereka oleh Najasyi. Faqalat batariqatuhu hawlahu. Maka berkatalah apa nama paderi-paderi yang sekitar Najasyi. Sadaqa ayuhal malik. Eh, mereka ni betul wahai tuan raja, wahai bagi tuanku. Mereka ni betul ni. Qaumuhum a'la bihim aynan wa a'lamu bima abu alaihim. Kaum mereka itu lebih tinggi kedudukan mereka dan mereka lebih tahu apa yang mereka aibkan di atas mereka itu. Fa aslimhum ilaihima. Serahkan mereka, orang yang Islam itu, kepada mereka berdua. Falyaruddahum supaya mereka berdua dapat memulangkan mereka ila biladihim, kepada negeri mereka, wa qaumihim dan kaum mereka. Faghadiban Najasyiyu, kemudian marah murkalah Najasyi. Summa qala la hallah. Tidak demi Allah, idzan la uslimhum ilaihim, aku tidak akan serahkan mereka ilaihima, kepada mereka berdua. Wala yakadu qaumun jawaruni, hampirlah tiada ada satu kaum yang jawaruni, yang duduk sekitar dan minta perlindunganku. Wa nazalu biladi, lalu mereka duduk turun di negeriku. Waqtaruni ala man siwaya, dan mereka memilih aku daripada selain, daripada orang lain. Oh, mereka rela datang negeri aku, pilih aku daripada orang lain. Suara slow eh. Macam mana? Suara slow lagi? Apa khabar? Suara slow katanya. Tolong komen eh, suara eh. Okay, sambung balik. Kita letak sini. Tak jadi kot. Suara slow eh. Okay. Malik lagi suara. Waqtaruni ala man siwaya hatta ad'uahum. Aku tidak akan serah sehingga ad'uahum, aku panggil mereka. Fa'as'alahum, lalu aku tanya mereka. Amma yakulu hadhani fi amrihim, tentang apa yang berkata oleh dua orang ini tentang perkara mereka. Aku tak akan serah sehingga aku panggil dan tanya betul ke tak. Slow lagi. Suara slow lagi. Kenapa slow tu? Ke tak masuk sini? Okey tak? Ha? Okey tak? Orang lain kata okey. Orang lain kata okey. Okey? Maka, fa'inkanu kama yakulu, kalaulah mereka itu sebagaimana berkata oleh mereka ni, kalaulah orang Islam ni sebagaimana mereka kata tu, aslam tuhum ilaihima, maka aku akan serahkan mereka kepada mereka berdua ni lah. Kalau betul begitu, aku serah orang Islam ni kepada mereka berdua. Waradatuhum ila qaumihim, dan aku pulangkan mereka kepada kaum mereka. Wa in kanu ala ghairi dhalika, andai kata mereka itu tidak sedemikian. Mana'tuhum minhuma, aku akan halang mereka daripada mereka berdua ni. Wa ahsantu jiwarahum ma jawaruni, aku akan memperelokkan berjiran ataupun berjiranlah, makna mujawarah dengan mereka selama mana mereka duduk negeriku berjiran dengan aku. Aku akan jaga mereka lah. Suaka politik ni. Qalat, maka berkata. Qalat apa nama ni? Ummu Salamah eh. Rawi bagi hadis. Thumma arsala ila ashabi Rasulillah. Kemudian telah mengutuskan oleh Najasyi kepada sahabat Nabi ni, fa'ahum, lalu memanggil mereka. Falamma ja'ahum rasuluhu, apabila datang kepada mereka oleh utusan Najasyi, ijtama'u, mereka berhimpun.
berkumpul. Thumma qala ba'duhum li ba'd. Kemudian masing-masing orang Islam ni berkata kepada sebahagian yang lain, ma taqulu lirajuli idza ji'tumuh? Kamu nak beritahu apa kepada lelaki itu, utusan tadi, kalau mereka datang menjumpa kamu? Qalu naqulu wallahi ma alimna. Kita akan kata apa yang kita tahu. Wama amarna bihi nabiyuna, dan apa yang menyuruh dengannya oleh nabi kita. Kainan fi dhalika ma huwa kain, apa-apa saja pun, apa-apa berlaku adalah ia. Kainan fi dhalika ma huwa kain, ikutlah apa-apa pun, tapi makna apa yang ada itulah kita akan beritahu. Kainun makana, kalau istilah sekarang usluknya kainun makana, makna apa-apa pun kita akan beritahu apa yang Allah Ta'ala naqulu, apa nama ni, ma alimna wa ma amarna bihi nabiyuna, apa yang kami tahu dan apa yang nabi beritahu dan suruh kami. Falamma ja'u, apabila datang mereka, wa qad da'an najashi asaqifatahu, dan Najashi telah memanggil paderi-paderinya, asaqifah paderi-paderi. Fanasharu masahifahum haulahu, maka mereka menghamparkan mushaf-mushaf di sisi mereka. Orang Kristian kan buka kitab mereka. Wasa'alahum, dan Najashi tanya kepada sahabat nabi ni. Faqala lahum, lalu kata kepada mereka, ma hadzal din alladhi qad faraqtum fihi qaumakum, apakah agama yang kamu telah memecah belahkan padanya itu kaum kamu? Walam tadkhulu bihi fi dini, tapi kamu tidak pula masuk agama aku. Wala fi dini ahadin min hadhil milal, dan juga tidak masuk pada mana-mana agama salah seorang daripada yang agama-agama yang ada ni. Fakana alladhi kallamahu Ja'far ibn Abi Talib, dan adalah yang bercakap itu wakil bagi sahabat nabi itu Ja'far bin Abi Talib, sepupu nabi. Dan dia ni, dia syabah dia ni berserupa, ada meh dan ada rupa dengan rupa nabi lah. Aktsaru syabahan bi Rasulillah, Ja'far bin Abi Talib. Faqala lahu ayyuhal maliku, wahai tuanku, kunna qauman ahlu jahiliyatin, kami ini adalah kaum ahli jahiliyah. Kunna qauman ahla jahiliyatin, na'budul asnama, kami sembah berhala. Wa na'kulu al-maitata, kami makan bangkai. Wa na'til fawahisha, kami mendatangi perkara-perkara keji, zina. Wa naqta'ul arhama, kami memutuskan silaturahim. Wa nusi'ul jiwara, kami memburukkan berjiran, kami buat jahat pada jiran lah, orang sekitar kami. Wa ya'kulul qawiyyu minadh dha'ifa, orang kuat di kalangan kami memakan orang yang dhaif, makna menindas orang yang dhaif. Fakunna ala dhalika, dan kami berada dalam situasi itu, suasana itu. Hatta ba'athallahu ilayna rasulan minna, sehingga Allah Ta'ala utuskan kepada kami seorang rasul di kalangan kami. Na'rifu nasabahu wa sirqah, kami kenal nasabnya dan kebenarannya. Wa amanatahu wa afafahu, kami kenal amanahnya dan kesuciannya. Fada'ana ilallahi linuwahidahu wa na'budahu, dia seru kami kepada Allah untuk kami esakannya dan kami sembahnya. Wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min duni, dan nakhla'a, kami berhenti, cerai, kami berhenti, kami menarik, berhenti dan daripada apa yang kami dulu sembah, kami dan datuk-datuk nenek, bapak-bapak kami yang kami sembah, min dunihi, selain daripada Allah Ta'ala. Minal hijarati, daripada batu. Wal authan, berhala. Wa amarana bisidqil hadith, lalu lelaki ini menyuruh kami bercakap benar. Wa ada'il amanati, dan tunaikan amanah. Wa silatir rahimi, dan menyambung silaturahim. Wa husnil jiwa, dan mengelokkan berjiran. Wal kafi, wa kafi an maharimi wa dima', dan menahan daripada perkara-perkara yang haram, dan juga darah-darah, menumpahkan darah. Wa nahana 'anil fawahish, melarang kami daripada benda-benda keji dan zina. Wa qawli zur, dan perkataan dusta. Wa akli malil yatim, dan memakan harta anak yatim. Wa qadhfil muhsanat, menuduh perempuan-perempuan baik berzina. Wa amarna an na'budallaha wahdahu la nusyriku bihi syai'a, menyuruh kami alla na'budallah, an na'budallah, an na'budallah, bahawa kami menyembah Allah sahaja. Wa la nusyrika bihi syai'a, wa la nusyrika bihi syai'a, dan tidak kami
menyekutukan Allah Ta'ala sesuatu. Wa amarana bis-salati waz-zakati was-siyam, menyuruh kami sembahyang zakat dan puasa. Qalat, kata rawi, fa'addada alaihi umural Islam, maka mengira dan membilang oleh Ja'far tadi perkara-perkara yang ada dalam Islam. Fasaddaqnahu, maka bila begitu, fasaddaqnahu, kami membenarkannya. Wa amanna bihi, dan beriman dengannya. Wattaba'nahu ala ma ja'a bihi minallah, dan kami ikutnya atas apa yang dibawa datang daripada Allah. Fa'abadanallaha wahdahu, kami menyembah Allah Ta'ala saja. Falam nusyrik bihi syai'ah, kami tidak syirik dengan Allah sesuatu. Waharramna ma harrama alaina, kami haramkan apa yang Tuhan haramkan atas kami. Wahallalna ma ahallalana, dan kami halalkan apa yang Tuhan halalkan bagi kami. Fa'ada alaina, maka memusuhi ke atas kami. Qawmuna, oleh kaum kami. Fa'adzabuna, lalu mereka azab kami. Mereka menseksa kami. Wafatanuna, mereka fitnahkan kami. Andinina, daripada agama kami. Liyarudduna, untuk memalingkan, mengembalikan kami. Ila ibadatil awthan, kepada menyembah berhala. Wa ibadat, an min ibadatillah. Amin. Mengembalikan kami kepada menyembah berhala daripada menyembah Allah. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al khaba'ith, dan supaya kami menghalalkan apa yang dahulu pernah kami halalkan daripada perkara keji. Falamma qaharuna, dan bila mana mereka menguasai kami. Wa zalamuna, dan mereka menzalimi kami. Wa dayaku alaina, dan menyempitkan urusan ke atas kami. Wahalu bainana wabaina dinina, dan mereka mengasingkan, menghalang antara kami dan agama kami untuk kami beribadat. Kharajna ila biladika, sebab itulah kami keluar ke negeri kamu ini. Wakhtarnaka ala man siwaka, kami pilih kamu selain daripada kamu. Kami pilih kamu daripada orang lain. Gharibna fi jiwarika wa rajawna alla nuzlama indaka ayuhal malik, kerana gharibna fi jiwari, kami inginkan untuk berduduk berjiran dengan kamu, dan kami rajauna, dan kami berharap alla nuzlama, bahawa kami tidak dizalimi. Indaka, di sisi engkau. Ayuhal malik, wahai raja. Faqala lahu an-Najashi, maka berkata kepada Ja'far oleh Najashi, hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min syai', adakah bersama kamu sesuatu yang datang daripada Allah sesuatu? Ada wahyu dah, ada bukti, ada ayat dah. Faqala lahu Ja'faru, berkata olehnya, kepadanya oleh Ja'far, na'am. Faqala lahu Najashi, maka berkata oleh Najashi, faqra'hu alayya, bacakannya di atasku. Faqra'a alaihi, maka membaca Ja'far ke atasnya. Sadran min, awal daripada ayat Kaf Ha Ya Ain Sa, surah Maryam. Qalat, baca awal ayat surah Maryam. Qalat, maka kata rawi, fabaka wallahi najashiyu hatta ikhdallat lihyatuhu, menangilah oleh Najashi sehingga basahlah janggutnya. Wabakat asaqifatuhu, dan menangis juga lah apa nama ni, oleh paderi-paderinya. Hatta akhdalu masahifahum, sehingga basahlah mushaf-mushaf mereka. Hina sami'u ma tala alaihim, ketika mereka mendengar apa yang Ja'far baca ke atas mereka. Thumma qala lahumun Najashi, kemudian berkata oleh Najashi, inna hadha walladhi ja'a bihi Isa, sesungguhnya ini dan yang dibawa datang oleh Nabi Isa itu. La yakhruju min mishkatin wahidatin, keluar daripada satu bekas. Satu mishkah, satu bekah yang sama. Kamishkatin fiha misbah. Mishkah ni dia lekuk dinding, maknanya daripada satu sumber lah, kata-kata. Satu sumber yang satu. Ada kenayah tu. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujajah. Mishkah tu kan kat dinding kan. Tengok surah An-Nur, dinding kan. Dia ada ruang, ruang yang letak pelita kan. Ruang tu letak pelita tu. Macam mishkah tu. Nampak? Maknanya daripada sumber yang satu lah. Intalaqa, pergilah kamu berdua. Mana? Amr bin Ah tadi kan, dan juga Abdullah bin Abi Rabi'ah. Fala wallahi, demi Tuhan, la aslim asal, la uslimhum ilaikuma, aku tidak akan, la uslimuhum ilaikuma, la uslimuhum ilaikuma, tidak, aku tidak akan serahkan mereka kepada kamu dua.
wala yakaduna, dah hampir kamu tidak, mereka tidak tidak mampu. Mana la wala yakaduna, mereka takkan mampu untuk buat demikian. La uslimuhum ilaikuma wala yakadun. Qalat, kata Ummu Salamah, falamma kharaja min indihi, bila mana keluarlah mereka berdua daripada sisi Najasyi. Qala Amr bin As, berkata Amr bin As, wallahi la'atiyannahu gadan, demi Allah aku akan mari pula esok hari, bima astasilu bihi khudara'ahum, dengan apa yang dapat menghabisi hijah-hijah khudara'ahum, menghabisi secara habis. Aku akan bawa hujah yang akan khudara' ni, makna benda hijah ni makna akan kalau tanah tu cabut habis, sehingga tidak tinggal sesuatu, menghabisi apa-apa yang menghijau. Maknanya kinayah daripada aku akan habiskan, patahkan hujah sehingga tak ada apa. Esok. La'atiyannahu ghadan bima astaqsilu bihi khudara'ahum. Wah tu ada kan? Khudara'a asyadratum wa tafra'um min khudara' kulli syai' asluhu asal. Asal, akar, asas semua perkara. Aku akan habiskan. Faqala lahu Abdullah bin Abi Rabi'ah, kata dia, wa kana atqar rajulaini fina, dan adalah dia tu atqar rajulaini, orang yang paling bertakwa lah. paling juguh antara dua orang ni. La taf'al, jangan buat. Fa innalahum arhama, kerana antara mereka tu ada hubungan silaturahim. Wa in kanu qad khalafuna, walaupun mereka tu telah menyalahi kami, kita. Janganlah awak gitu kata. Siapa nak biarkan siapa? Siapa habiskan mereka? Istak salah macam habis bunuh habislah, sehingga boleh menyebabkan mereka itu terbunuh habis. Gitu. Nastak siru bihi khudara'ahum, sehingga akan habiskan mereka sekaliannya. Jadi Abdullah bin Abi Rabah ni, dia kata kesian tak patut, mereka ni ada hubungan silaturahim dengan kita. Qala wallahi la ukhbirannahu annahum yaz'umuna anna Isa bin Maryam 'abdun. Aku akan beritahu kepada mereka, orang Kristian ni, bahawa mereka menyangka Isa bin Maryam ni hamba. Kan mereka sembah kan Nabi Isa kan. Thumma 'ada 'alaihi min al-ghad, thumma 'ada 'alaihi min al-ghad, kemudian mereka kembalikan kepada berjumpa Najasyi esok hari. Faqala lahu, maka berkata kepada Najasyi, ayyuhal maliku, wahai tuanku, innahum yakuluna fi Isa bin Maryam qawlan azimah, sesungguhnya mereka telah berkata pada Nabi Isa satu perkataan yang besar. Faarsil ilaihim fasalhum amma yakuluna fi, utus orang kepada mereka, tanya mereka apa yang mereka kata tentang Nabi Isa. Faarsala ilaihim liyas'alahum anhu, maka lah diutus kepada mereka untuk bertanya tentang itu. Qalat, kata rawi, walam yanzil bina mithluha qat, dan tidak pernah berlaku kepada kami seumpama itu sebelum tu langsung. Fajtama'al qawmu, kemudian berhimpunlah orang Islam tadi, sahabat Nabi. Thumma qala ba'duhum li ba'd, berkata sebahagian mereka kepada sebahagian lain, madha taquluna fi Isa bin Maryam idha sa'alakum anhu, apa yang kamu nak jawab tentang Isa bin Maryam jika mereka tanya kamu tentangnya, jika Najasyi tanya. Qalu naqulu wallahi ma qala Allah, kami akan kata demi Tuhan apa yang Tuhan kata. Wa ma ja'a nabiyyu nabiyuna, ada apa yang dibuat datang oleh nabi kami. Kainan fi zalika ma huwa kain, apa-apa pun gitulah. Falamma dakhalu alaihi, bilalah mereka masuk berjumpa dengan Najasyi, qala lahu, maka berkata Najasyi kepada mereka, madza taquluna fi Isa bin Maryam, apa yang kamu kata pada Isa bin Maryam. Faqala Ja'far bin Abi Talib, naqulu fihi alladhi ja'a nabihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, kami berkata apa yang dibawa datang olehnya dengannya oleh nabi kami sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu huwa abdullah wa rasuluhu wa ruhu, dia itu hamba Allah, rasulnya dan ruhnya. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Azra'il Batul, dan kalimah yang Allah Ta'ala campurkan kepada Maryam, orang yang Azra al-Batul, yang suci, yang beribadat. Fadaraban Najasyi biyadihi ilal ard, lalu Najasyi menepukkan tangannya ke tanah. Fa'akhadha minha udan, lalu diambil satu ranting. Thumma qala, kemudian dia kata, wallahi ma'ada Isa bin Maryam mimma kulta hadhal ud, sesungguhnya tidak lebihlah oleh Nabi Isa daripada apa yang kamu kata
tidak melebihi apa, ranting ini. Makna sama. Apa, tidak lebihlah apa yang berkata oleh Nabi Isa, tidak lebih daripada umpama ranting ini. Maknanya, sebagaimana kamu kata, begitulah berkatanya oleh Isa bin Maryam. Fatanakharat batariqatuhu hawlahu. Tanakharat makna bisinglah. Maka bisinglah. Paderi-paderi sekitarnya. Hina qala ma qala, ketika Najasyi berkata apa yang kata. Apa raja ni kata gini ni? Bising. Kan ada cerita-cerita kan? Orang-orang pada apa ni? Orang-orang paderi ahli mesyuarat raja ni kan bising. Bising kan? Dia bising sama-sama dia. Faqala. Wa in nakhartum wallah. Najasyi kata, walaupun kamu tak setuju, wahai paderi semua, walaupun kamu bising tak setuju, idhabu fa antum syuyumu ardi bi ardi. Maka dia kata, mana tadi? Aminun. Idhabu, maka pergilah kamu, wahai orang Islam. Wa antum fa antum syuyumu bi ardi, kamu ini aminuna, orang yang selamat di tanahku. Man sabbakum gharim, siapa yang mencela kamu dia akan membayar ganti rugi, dia akan dikena denda lah. Wa man sabbakum gharim, siapa yang mencela kamu akan membayar ganti dendanya. Wa ma uhibbu annali dabran, ma uhibbu annali dabran min zahabin, tidaklah aku suka bahawa aku mempunyai satu bukit daripada emas. Wa anni adzaitu rajulan minkum, dalam keadaan aku menyakiti seorang pun di kalangan kamu. Makna kalau diberi pilih antara satu bukit emas dan juga menyakiti kamu, aku takkan menyakiti kamu. Tak suka. Makna tidaklah aku menyukai, kalaulah aku ada satu bukit daripada mah, aku terpaksa nak menyakiti seorang kamu, tak, aku takkan buat. Raddu alaihima hadayahuma, pulangkan balik kepada mereka berdua, Amr bin As tadi dan juga Abdullah bin Abi Rabi'ah, pulangkan hadiah mereka berdua. Fala hajata li biha, aku tak ada hajat dengan hadiah itu. Qalat, kata rawi, fa kharaja, maka keluarlah mereka berdua, wakil Quraisy tadi, min indihi, di daripada Najasyi, makbuhain, dalam keadaan hina, mardu dan alaihima, tertolak dia ke atas mereka berdua, majaa bihi, apa yang mereka buat datang dengannya. Fa aqamna indahu bi khairin, bi khairi darin ma'a khairi jarin, maka duduklah kami dengan sebaik-baik negeri, sebaik-baik jiran. Qalat, kata rawi lagi, Ummu Salamah. Benda tulis, dia tulis apa? Fa wallahi ma akhadallahu minni rishwatan, tidak Allah ma akhadallahu minni rishwah, tidak akan ma akhadallah ma akhadtu wallahi rishwatan, ada akhadu ah la uslimuka li shay'in abada, aku tidak akan serahkan kamu untuk apa-apa sebab pun, aku tidak akan serah lagi. Lain pula tu. Ibn akhi. Idhab yabna akhi wa kun ma akhuka. Ai, itu macam ulang tu. Pak ni kata Abu Talib kepada Nabi. Ha, ada dah sebelum ni kan? Ha? Idhab yabna akhi. Fakul ma ahbabta. Apa aku ahbabta? Hak tu kata, hak kata Abi Talib kepada Nabi kan? Tah tu. Hak tu, hak tu mana? Hak tu?
Dah tengok masa ni. Anak-anak. Fawallahi ma akhadallahu minni rishwah. Ma akhadallahu minni rishwata. Allah tak ambil daripada aku rasuah pun. Hina radda alayya mulki. Ketika mana Allah Ta'ala memulangkan kepada aku kerajaanku. Fa'akhudha rishwata fih. Lalu aku nak perlu untuk ambil rushwah padanya. Allah Ta'ala pulangkan balik kerajaan kepadaku. Aku tak bayar pun rushwah. Sehingga aku perlu bayar rushwah kepada Allah untuk Allah Ta'ala pulangkan balik kerajaanku kepadaku. Ha, sebab pernah berlakulah makna pertelingkahan antara apa nama ni nak pegang kerajaan tu lah. Jadi Allah Ta'ala selamatkan dia. Allah Ta'ala berikan balik kerajaan tu dan selamatkan kerajaan Najasyi ni. Jadi kata ketika itu Tuhan tak ambil rishwah pun daripadaku. Lalu aku perlu ambil rishwah padanya, tak perlu juga. Wa ma ata'an nasa fiyya fa uti'uhum fi. Tidaklah taat manusia pada aku. Fa uti'uhum fi. Lalu aku memaksakan taat mereka padanya. Allah Ta'ala jadikan manusia taat kepada aku. Dan aku tak paksa mereka taat pada diriku. Itulah. Jadi maknanya, dia kata, Najasyi kata, ketika mana Allah Ta'ala pulangkan kembali kerajaan kepadanya, tampuk perintahan Tuhan, selamatkan kerajaan, dia tak bagi rishwah pun. Maka kenapa aku nak kepada rishwah dalam dalam perkara ini? Dan manusia taat kepadaku. Dan Allah Ta'ala taat. Tidak aku paksa kami ketaat kepadaku. Qalat. Fa kharaja min indihi. Waktu dia tulis balik tu. Saya tak kan ya? Sasari salah betul? Macam-macam dia ambil kataan Abu Talib kata kepada Nabi tu. Okay. Mardudan alaihi ma jaa bihi wa aqamna 'indahu bi khairi darin wa ma'a khairi jarin. Qalat. Berkata rawi, fa wallahi inna la 'ala dhalika idza nazala bihi rajulun min al-habsyah. Sesungguhnya kami berada di atas demikian itu. Idh nazala bihi, ketika itu telah datang kepada negeri itu seorang lelaki daripada Habsyah. Yunazi'uhu fi mulkihi, yang berbaloh merebut tahta dengan Najasyi. Fa wallahi ma alimtuna. Sesungguhnya tidak aku tahu. Hazanna haznan qattu, bahawa kami sedih akan sebagai sedih seumpama itu. Kana asyadda alaina, yang lebih berat di atas kami. Min huznin hazannahu inda dhalik, daripada kesedihan yang kami sedih kerana sebab itu. Jadi berlaku perebutan tahta, katanya. Lepas tu ada seorang berebut tahta dengan Najasyi ni. Dan kami sedihlah. Takhawufan, bimbang. An yadhara dhalika rajulu ala Najasyi, bahawa menang lelaki itu di atas Najasyi. Faya'tiya rajulun la ya'rifu min haqqina, maka datang lelaki yang tidak mengetahui hak kami. Kami bimbang kalau dia menang di atas Najasyi, naik tahta, dia tak tahu kedudukan kami. Maka an-Najasyi ya'rifu minhu, apa yang Najasyi kenal daripadanya. Najasyi baik dengan kita, kita bimbang. Kalau gini tukar kerajaan. Tukar kerajaan. Ya tukar kerajaan, jadi bimbanglah. jadi bimbanglah. Takut tak sama, siasah ni tak sama. Okey. Wasara ilaihi an-Najasyi wa bainahuma 'ardun nail. Maka berjalanlah melawan kepada lelaki dia ni oleh Najasyi di antara mereka berdua, Ardun Nail. Pada tepi sungai Nail. Faqala ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata sahabat Nabi SAW, man rajulun yakhruju hatta yahduru waqi'atal qaum? Siapa seorang lelaki yang boleh keluar untuk hadirkan waqi'atal qaum? Peperangan mereka itu. Jadi mereka tu berperang di tebing sungai Nil dengan lelaki tadi lah. Maka sahabat Nabi ni mereka tak terlibat lah, sebab mereka bukan ahli tu kan. Jadi kata siapa kau boleh tengok
tolong seorang pergi beritahu khabar macam mana berlaku di peristiwa waqi'atil qaum, peperangan yang berlaku dengan kaum itu. Thumma ya'tina bil khabar, kemudian bawa datang kepada kami dengan cerita. Faqala Zubair bin Awam, oh internet, internet tak ada dia. Ada lagi live lagi tak? Masih live. Kat mana ada lagi ni? Okey, ada lagi. Ada lagi. Faqala Zubair bin Awam, berkata Zubair bin Awam, ana, aku akan pergi. Qalu fa anta, mereka kata kalau gitu kamulah. Wa kana min ahdathil qaumi sinna, dia tu orang paling muda di kalangan yang yang berhijrah tu. Fa nafakhu lahu qirbah, lalu mereka tiup baginya grabber. Kirbah ni makna bekas air daripada kulit kan? Bekas air daripada kulit kan, dia ada mucung tu kan. Ha, yang iklan oh cheese day, tak ada nama entah tau, ialah cheese day. Ha, bekas air daripada kulit, kulit binatang. Jadi dia pun tiup, mereka pun tiuplah kirbah grabber. Grabber tu kirbah ah. Ha, bekas air kulit tu tiup. Buang isi supaya mana jadi pelampung. Faja'alaha fi sadrihi, lalu Zubair bin Awam letak dia di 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 dadanya. Thumma sabaha 'alaiha, kemudian dia berenang, berenang. Hatta kharaja ila nahiyatin, sehingga dia sampai kepada seberang Nil. Allati biha multaqal qaum, yang mana berlaku perhimpunan peperangan antara mereka berdua. Thumma talaqa hatta hadarhum, kemudian bergerak sehingga dia hadir berjumpa dengan mereka. Qalat, berkatalah rawi Ummu Salamah, fada'auna Allah lin Najashi, kami berdoa kepada Allah untuk kemenangan Najashi. Bizzuhuri ala adwi, supaya dimenangkan di atas musuhnya. Watamkini lahu fi biladina, supaya dia jadi tetap jadi menguasai negerinya. Fa wallahi inna la ala dhalika mutawakkiuna lima huwa ka'id, dan semua kami di atas demikian itu mutawakkiun, mutawakkuk, menyangka-nyangka menyangka apa yang akan berlaku. Kami tawakkuk, kami andaikan, kami sangka-sangka benda lah akan berlaku. Idh tala'a Zubair, ketika itulah Zubair pun datang balik. Wa huwa yas'a, dalam keadaan dia berlari. Fala ma'a bi thawbihi, maka dia mengisyaratkan, rafa'a, mengangkatkan, menggerakkan dengan kain dia, pakaian dia. Wa huwa yaqul, ala abshiru faqad dhafira an-Najashi, ketahuilah kamu Najashi menang. Buat berita daripada jauh. Wa ahlaka Allahu adu wahu, lalu Allah Taala musnahkan musuhnya. Wa makkana lahu fi biladi, Allah Taala tetapkan dia pada negerinya. Wastawsaqa alaihi amrun Najashi, dan jadi teguhlah, jadi kuatlah urusan Najashi. Fakan fakunna indahu fi khairi manzilin, adalah kami di sisi Najashi, duduk pada kedudukan yang baik. Hatta qadimna ala Rasulillah SAW, sehingga kami pulang kepada Rasulullah. Wahwa bi Makkah, yang mana Nabi itu berada di Mekah. Ha, bila nak mari pulang eh? Mereka ni? Bila balik eh? Balik bila? Dia orang Fatah Mekah tak? Tak? Ha, kena silap eh? Ha, lambat ni. Ha, dia orang duduk di di sana tu. Fatah Mekah bawa balik. Ha, berjumpa bila Islam kuat dah, mereka pun pulang. Islam Umar bin Khattab, Islam Umar bin Khattab, wallahu taala a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Jazallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbika rabbil izzati. Wassalamu alaikum. Alhamdulillah. Maksud Nabi kata, la a'lamu abi kudumi Ja'far apa ni, afrahu biqudumi Ja'far am bi fathi Mekah. Aku tak tahu mana satu aku gembira, sebab Fatu Mekah ke sebab mari balik pulangnya Ja'far. Fatu Mekah, mereka berjumpa balik dengan Rasulullah SAW. Wallahu ta'ala alam.